Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka sekali lagi kita dapat bertemu dan berhimpun di satu majlis, iaitu majlis ilmu, supaya dengan dapatnya kita ilmu pengetahuan itu, moga-moga menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang saya kasihi tuan-tuan, puan-puan, para hadirin yang dikasihi sekalian. Maka pada hari ini kita akan membaca beberapa hadis yang sempat kita baca, insya-Allah, yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai renungan kita, sebagai menjadi iktibar kita. Ya, hadis ini kita baca iaitu tentang hadis-hadis akhir zaman, yang mana sekarang kita memang berada di akhir zaman. Sekarang tuan-tuan, saya dan kita semua manusia yang berada di atas muka bumi ini benar-benar berada di satu zaman yang dikatakan akhir zaman, yang mana di akhir zaman ini bermacam-macam yang kita telah lihat, yang kita nampak musibah-musibah yang dikatakan musibah fiddin, musibah-musibah yang telah menimpa agama ini. Kemudian kita lihat juga bagaimana orang-orang Islam yang tidak bersalah, orang-orang Islam yang tidak bersalah dianiaya, dihina, dibunuh, tak kira laki-laki atau wanita, kanak-kanak, dibunuh dengan kejam. Ini kita telah lihat, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, di depan mata kita. Ketika ini, sewaktu ini, yang kita telah dengar, yaitu di antara negara sekarang yang umat Islamnya tengah dipukul, bahkan dibunuh, adalah negara India. Umat Islam saudara kita di sana dipukul, dibunuh, dipulaukan oleh mereka-mereka yang membenci agama kita ini, Islam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang sekalian, saya akan baca hadis ini, insya-Allah. Yaitu hadis ini adalah hadis yang panjang, ya. Yang panjang, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah. Hadis yang sahih, ya. Kita baca. Hadis ini ada kaitan. Hadis ini ada kaitan dengan apa yang berlaku di zaman kita sekarang ini. Saya bacakan maknanya. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu an berkata, berhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kami, yakni pada suatu hari. Kemudian beliau bersabda, wahai kaum muhajirin, 5 perkara kalau kamu telah mengerjakannya, maka tiada kebaikan lagi bagi kamu. Dan aku berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala. Aku, yakni Muhammad, berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala, semoga kamu tidak menemui masa itu. Saya ulang lagi. Hadis daripada Ibnu Umar
radhiyallahu an berkata, berhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kami yakni para sahabat lah, pada satu hari. Kemudian beliau bersabda, wahai kaum muhajirin, 5 perkara kalau kamu telah mengerjakannya, maka tiada kebaikan lagi bagi kamu. Dan aku yakni Muhammad berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kamu tidak menemui masa itu. Perkara-perkara itu ialah, yang pertama, tiada terzahir, yakni nampak perzinaan pada suatu kaum. Tiada terzahir perzinaan pada suatu kaum sehingga mereka berani berterus terang melakukannya, kecuali mereka akan ditimpa penyakit taun yang cepat merebak di kalangan mereka, dan mereka akan ditimpa penyakit-penyakit yang belum pernah menimpa umat-umat yang telah lalu. Yang kedua, dan tiada mereka mengurangkan sukatan dan timbangan, kecuali mereka akan dibalakkan dengan kemarau dan susah mencari rezeki, dan kezaliman daripada kalangan pemimpin mereka. Yang ketiga, dan tiada menahan mereka akan zakat harta benda, kecuali ditahan untuk mereka air hujan dari langit. Jikalau tiada ada binatang, yakni yang juga hidup di atas permukaan bumi ini, tentunya mereka tidak akan diberi hujan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, dan tiada mereka mungkir akan janji Allah dan Rasulnya, kecuali Allah akan mengusahakan ke atas mereka musuh mereka, maka musuh itu merampas sebahagian daripada apa yang ada di tangan mereka. Yang kelima, dan apabila pemimpin-pemimpin mereka tidak melaksanakan hukum Allah yang terkandung dalam Al-Quran dan tidak mahu menjadikannya sebagai pilihan, maka di saat itu Allah akan menjadikan peperangan di kalangan mereka sendiri. Hadis sahih riwayat Ibnu Majah. Jadi hadis yang sahih ini, yang panjang ini, yang 5 perkara ini, kita baca yang pertama dulu, yaitu Allah Subhanahu wa taala akan timpakan kepada umat ini penyakit taun. Penyakit taun ini pernah berlaku di zaman para sahabat, ya, di zaman Rasulullah dan para sahabat. Kemudian dia katakan akan ada penyakit, mereka akan ditimpa penyakit yang belum pernah menimpa umat-umat terdahulu. Artinya Allah Subhanahu wa taala akan zahirkan penyakit yang belum pernah diterima ataupun ditimpa kepada umat-umat yang terdahulu. Macam mana boleh begitu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Sekiranya terzahir perzinaan pada suatu kaum sehingga mereka berani berterus terang melakukannya. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang sekalian, kalau kita lihat sekarang ini, manusia sudah hilang malu. Manusia telah hilang malu, ya, bahkan berbangga dengan buat maksiat. Perzinaan telah berleluasa di mana-mana sahaja. Maka jika perkara ini telah berlaku, kata Nabi, Allah akan timpakan kepada umat itu penyakit-penyakit yang belum pernah menimpa umat-umat yang telah lalu. Jelas, tuan-tuan, hadis ini yang pertama sekali ini jelas. Kita telah melihat sekarang di seluruh dunia sibuk, di seluruh dunia sekarang berduka cita dengan satu wabak penyakit yang dikatakan penyakit Nobel virus corona ataupun COVID-19. Semua negara, bermula daripada negara yang punca penyakit datang, yaitu negara China, kemudian datang ke negara lain, yaitu negara Iran, kemudian datang ke Itali,
datang ke Perancis, ke Amerika Syarikat, dan ke negara-negara Eropah yang lain, dan terusnya sampai wabak ini ke negara Asia, termasuklah negara kita yang tercinta ini, Malaysia. Tuan-tuan, ini adalah satu balak daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat manusia seluruhnya, sama ada yang bukan Islam atau yang Islam, kalau mereka telah melakukan suatu perkara terzahir, ternampak, perkara dosa dan maksiat perzinahan di mana-mana. Jadi apa yang berlaku sekarang ini adalah satu wabak, ini adalah satu balak daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang menimpa umat, khususnya umat Islam. Maka apa yang perlu kita lakukan, tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin yang dikasihi sekalian? Pertama sekali, kalau kita ditimpa dengan wabak ini, kita hendaklah berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana diceritakan oleh para doktor, wabak ini terlalu cepat berjangkit. Virus ini terlalu cepat berjangkit. Kita kena waspada. Dan kita sebagai rakyat Malaysia ini kena ikut dengan pemerintah. Kita kena ikut dengan pemerintah seperti mana yang telah dinyatakan sami'na wa ta'na, ya, iaitu taat kepada pemerintah selagi pemerintah itu tidak melarang perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Ati Allah wa ati'ur Rasul wa ulul amri minkum. Taatlah kamu kepada Allah dan kepada Rasul dan kepada pemimpin di kalangan kamu. Jadi negara kita telah mengkarantinkan ataupun telah melarang kita, iaitu melarang pergerakan kita dengan tanpa sempadan, maknanya bebas, dan menghadkan pergerakan cuma di rumah saja, tuan-tuan. Jadi ini sebenarnya telah berlaku di zaman Sayyidina Umar. Ada satu hadis yang diceritakan, yaitu hadis Bukhari Muslim yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar. Dia katakan, jika kamu mendengar wabak taun, ketika itu penyakit taun, ya, wabak penyakit di satu tempat, jangan kamu pergi kepadanya. Jika berlaku di sesuatu tempat sedangkan kamu berada di situ, jangan kamu keluar daripadanya. Ini hadis sahih. Jadi maknanya apa yang diperintahkan pada kita ini adalah sesuai dengan ajaran Islam yang disebut oleh Nabi Muhammad SAW dalam hadis. Iaitu jika kamu mendengar wabak penyakit di satu tempat, jangan kamu pergi kepadanya. Jangan pergi. Kalau nampak di satu tempat tu ada wabak, ada penyakit, jangan keluar, jangan pergi. Sebab ditakuti akan menyebabkan virus itu makin merebak, ya. Kemudian jika berlaku di satu tempat pula, kita tahu, kita dengar setempat, sedangkan kita berada di tempat itu, jangan kamu keluar daripadanya. Maknanya jangan keluar. Contoh di daerah kita satu tempat, contoh ada berlaku jangkitan wabak virus COVID-19 ini, jangan keluar. Tunggu arahan oleh pemerintah. Kita contoh yang kita faham daripada kalangan doktor-doktor pakar mengatakan bahawa virus wabak 19 ini dia cuma bertahan 14 hari sahaja ataupun 2 minggu. Dia cuma bertahan dalam suatu keadaan. Jadi kalau kita bertahan selama yang diperintahkan ini, umpamanya 14 hari atau 2 minggu, maka ini akan dapat merencatkan ataupun dapat mengelakkan daripada virus ini merebak. Ya, merebak ke tempat-tempat lain lagi. Jadi ini dapat menyelamatkan nyawa kita dan nyawa orang lain, ya. Kemudian kita juga ada mendengar masjid-masjid pun sekarang ini pemerintah melarang untuk dibuat solat jemaah. Kemudian juga diminta kita solat di rumah. Dan kita terdengar juga kadang-kadang daripada komen-komen masyarakat, ada di antara masyarakat yang tidak berapa faham. Mereka bukan sebenarnya menentang, cuma mereka tak faham, ya, dan mengatakan kenapa tidak boleh solat di masjid. Sebenarnya tujuannya kita tidak dibenarkan solat di masjid kerana di masjid, tuan-tuan, kita berkumpul ramai-ramai
ditakuti ada di kalangan jemaah-jemaah itu yang dijangkiti virus dan akan dapat merebakkan lagi virus itu. Sebab itu azan pun di masjid, contoh azan ditambahkan lagi dengan selepas selesai azan tu dibacakan lagi dengan sallu fi buyutikum. Maknanya apa tuan-tuan? Maknanya salatlah di rumah kamu. Salatlah di rumah-rumah kamu. Jadi perkara ini pun pernah berlaku, ya. Pernah berlaku dan ada hadisnya. Pernah berlaku di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita melihat kitab Sahih Bukhari pun ada dituliskan situ yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar. Kemudian dalam kitab karangan Imam Nawawi pun, tak silap saya kitab Rawdah At-Talibin pun ada menceritakan tentang hukum azan ini. Ya, dan ulama-ulama di kalangan ahli sunnah wal jamaah pun membahaskan perkara yang sama, yaitu maknanya kalau berlaku suatu perkara yang menyebabkan dipanggil tarkul wajiban dalam istilah fiqahnya, tarkul wajiban yaitu maknanya tinggalkan urusan yang wajib seperti salat berjamaah, salat Jumat dan sebagainya di masjid kerana demi keselamatan diri dan masyarakat umum. Maka dibenarkan oleh syarak, dibenarkan oleh agama. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin yang dikasihi sekalian, sebenarnya ini tidak bercanggah dengan ajaran Islam. Dan perkara ini sebenarnya telah dibincangkan di kalangan para ulama ahli sunnah wal jamaah, ya, di kalangan ulama-ulama yang muktabar dalam kitab-kitab mereka. Jadi saya mengharapkan tuan-tuan sidang hadirin sekalian jangan panik, jangan kita buat satu andaian yang salah, kerana apa yang dilakukan oleh pemerintah sekarang ini adalah juga terkandung di dalam ajaran Islam, ya, terkandung dalam ajaran Islam, dan kita tidak dilarang mengamalkannya, bahkan kita kenalah ati Allah wa ati Rasul wa ulul amri minkum. Jadi kita kembali kepada hadis tadi. Berdasarkan hadis tadi, tuan-tuan dan perempuan sekalian, yang pertama tadi, ya, kata Ibnu Umar ini adalah anak Sayyidina Umar, namanya Abdullah bin Umar. Ya, Abdullah bin Umar ini adalah anak Sayyidina Umar yang banyak juga meriwayatkan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bermakna akan terzahir, akan diturunkan sesuatu bala, wabak ataupun penyakit sekiranya terzahirlah, ternampaklah kemaksiatan seperti perzinaan di mana-mana. Ini yang pertama, ya, dalam hadis ini. Yang kedua, dan tiada mereka mengurangkan sukatan dan timbangan. Artinya kalau dah sukatan, timbangan dah dikurangkan, maka diturunkan balak juga, yaitu diberilah masyarakat itu dengan kemarau dan susahnya mencari rezeki. Kalau dah kemarau, hujan tak turun, nak tanam sayur pun susah, binatang-binatang ternakan seperti kambing, lembu dan sebagainya pun susah nak makan rumput kerana rumput kering, tidak terkena air hujan, maka menyusahkan kita. Akhirnya rezeki kita pun jauh. Kemudian kezaliman akan berlaku di kalangan pemimpin-pemimpin ketika itu. Ya, ini disebut dalam hadis, tuan-tuan, ya. Yang ketiga, kita huraikan ringkas-ringkas untuk menyempatkan masa. Dan juga tiada menahan mereka akan zakat. Artinya kalau zakat dah ditahan, harta benda ditahan, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan menurunkan hujan. Kalaulah disebut dalam hadis ini, kalaulah Allah tidak kasihan kepada makhluk binatang-binatang yang hidup di atas muka bumi ini, niscaya Allah kata tentulah Allah tidak akan turunkan hujan kepada orang yang bakhil ataupun orang yang tidak menghulurkan zakat harta benda kepada orang yang memerlukannya. Ini maksud hadis yang ketiga. Yang keempat, dan tiada mereka mungkir akan janji Allah dan Rasulnya kecuali Allah mengusahakan ke atas mereka musuh mereka, maka musuh itu merampas sebahagian daripada apa yang ada di tangan mereka. Maknanya kalau kita telah mungkir akan janji Allah, ya, kita tidak tunaikan perintah Allah dan Rasulnya. Apa perintah Allah Rasulnya? Perintah Allah Rasulnya banyak, di antaranya rukun Islam dan rukun iman itu. Rukun Islam di antara salat, sembahyang. Tuan-tuan, sekarang terlihat berapa ramai orang yang telah meninggalkan salat. Sengaja meninggalkan salat. Malas untuk mengerjakan salat.
Maka jika ini berlaku kata hadis ini, maka Allah akan datang musuh-musuh kita, musuh-musuh umat Islam, yang mana musuh itu akan merampas sebahagian pada harta kita. Wallahu alam, ya. Bagaimana maksudnya ini? Yang kelima, dan apabila pemimpin-pemimpin mereka tidak melaksanakan hukum Allah yang terkandung dalam Al-Quran dan hadis Nabi, maka di saat itu Allah akan menjadikan peperangan di kalangan mereka sendiri. Maknanya pemimpin itu, jika mereka tidak berpandukan, tidak kembali kepada Allah dan Rasul, kiranya ada masalah, tidak kembali kepada Islam, ada masalah, tidak kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, tapi merujuk kepada pendapat-pendapat yang lain, maka mereka dalam hadis ini mengatakan mereka akan bergaduh, mereka akan berperang sesama sendiri kerana mereka tidak dapat menyelesaikan masalah itu. Sedangkan manusia ini yang menjadikan kita siapa? Allah. Jadi artinya kalau kita ada masalah, maka kita kena merujuk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama juga kalau kereta kita rosak. Kereta kita rosak, maka kita kena merujuk kepada pakar yang bagi kereta, iaitu para mekanik. Ya, kalau kita rujuk kereta yang rosak itu kepada ahli puisi, contohnya para artis penyanyi, contoh, maka kereta itu tidak akan baik. Begitu juga kita ini hamba Allah yang Allah jadikan. Sekiranya kita ada masalah yang tak dapat kita selesaikan, maka hendaklah kita kembali kepada Allah dan Rasul. Ya, kerana Allah dan Rasul sahajalah yang dapat menyelesaikan masalah itu. Kalau kita tidak kembali, apa akan jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Maka kita akan bergaduh, bercakaran, peperangan tercetus akibat kita tidak saling redha menudai, tidak saling toleransi, tidak saling paham memahami, dan tidak dapat kata putus yang sebenarnya. Kalau kita buat kata putus menggunakan akal pikiran kita, akal pikiran yang kita cipta sendiri, maka tidak ada keadilan di situ. Akhirnya akan tercetuslah huru-hara. Ini dikatakan dalam Quran, jaharul fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyazukul azab. Akan lahirlah kerosakan di daratan dan di lautan, hasil usaha tangan manusia itu sendiri. Hasil kerja tangan manusia itu sendiri. Akibat daripada itu, manusia itu yang menderita. Manusia itu yang susah. Manusia itu yang akan tercetus huru-hara di mana-mana, tuan-tuan, para hadirin yang dirahmati sekalian. Jadi, moga-moga hadis yang kita baca pada kali ini dapat memberi manfaat, dapat memberi manfaat dan sedikit ilmu kepada kita. Moga-moga kita insaf dan sedar maknanya apa yang berlaku di akhir zaman ini adalah kerana kecuaian manusia itu sendiri, kerana kelalaian manusia itu sendiri, kerana usaha manusia itu sendiri. Ya, jadi cukup setakat itu. Saya rasa yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang salah dan silap itu tentulah datang dari kelaman hawa nafsu saya sendiri. Kita sudahi bersama-sama dengan doa tasbih kifarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.